Mahkamah Tinggi hari ini memerintahkan bekas Timbalan Ketua Menteri Pulau Pinang 2 Dr. P. Ramasamy membayar RM1.52 juta kerana memfitnah pendakwah dari India Dr. Zakir Naik dalam tempoh 30 hari. Hakim Hayatul Akmal Abdul Aziz memutuskan demikian selepas mendapati Dr. Zakir selaku plaintif berjaya memenuhi 3 elemen fitnah yang dilemparkan bekas pemimpin DAP itu. Ketika membaca keputusan penghakiman, Hayatul Akmal berkata mahkamah mendapati Ramasamy gagal membuktikan kewajaran penerbitan kenyataannya terhadap Dr. Zakir.